Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis kata sederhana dengan tangan. Nama-nama sayuran. Wortel. W O R T E L. Wortel. W-O-R-T-E-L. Wortel. Tomat. T-O-M-A-T. Tomat. T-O M A T. Tomat. Sawi. S A W I. Sawi. S A W I. Sawi. Jagung. J A G U N G. Jagung. J A G U N G. Jagung. Bayang. B